Kedua, kita tinjau keunikan adat dan sistem pemerintahan negeri sembilan. Pertama, kita teliti jurai keturunan sebelah ibu. Pertama, kita diperkenalkan dengan istilah ibu sako. Ibu sako ataupun ibu pusaka merupakan kaum perempuan yang dianggap ibu sako, iaitu ibu yang melahirkan anggota masyarakat suku ibu Suku ibu bermaksud setiap anak dianggap anggota suku ibunya. Masyarakat Negeri Sembilan ini tidak merujuk keturunan ataupun jurai keturunan daripada sebelah bapa. Sedarah maksudnya anggota suku dianggap sedarah kerana berketurunan daripada moyang perempuan yang sama daripada sebelah ibunya. Kedua, kita tengok pelaksanaan hukuman. Pelaksanaan hukuman dalam sistem pemerintahan adat pepatih negeri sembilan adalah bersifat pemulihan dan tidak bersifat hukuman seperti sistem undang-undang yang menjadi amalan adat temenggung. Pertama, kita tengok, tengok bersifat pemulihan yaitu bertujuan memberikan pertimbangan terhadap pesalah agar berubah sikap dan menuju ke arah kebaikan. Kedua, kepentingan pesalah yaitu mengutamakan perasaan dan kepentingan pesalah. Ini bermaksud sistem undang-undang adat pepatih yang yang diguna pakai di negeri Sembilan mementingkan maruah diri serta perasaan malu seseorang yang melakukan kesalahan. Kesalahan kecil, kesalahan kecil yang berlaku boleh diselesaikan dengan saling bermaafan ataupun dikenakan denda yang ringan. Seterusnya, amalan adat dan, dan sistem pemerintahan adat pepatih di Negeri Sembilan kita teliti dalam bab perkahwinan. Pertama, larangan perkahwinan perkahwinan sesama suku dilarang kerana dianggap sebagai sebuah keluarga besar dan bersaudara. Suku di sini bermaksud keturunan daripada sebelah ibu dilarang berkahwin. Perkahwinan di luar suku digalakkan yaitu menggalakkan perkahwinan di luar suku bagi mewujudkan persaudaraan antara suku. Ada satu istilah yaitu orang semenda. Maksudnya orang mendatang digelar kepada seseorang lelaki yang berkahwin atau menjadi anggota keluarga suku isterinya. Bagaimanapun orang semenda ini ini hilang hak mewarisi harta pusaka daripada ibunya Upacara kedim Upacara kedim bertujuan untuk menerima orang dari suku lain atau orang luar menjadi ahli suku mereka Syarat yang perlu dipenuhi seseorang itu perlu bersumpah taat setia bersaudara dengan ahli suku yang disertai dan membuat hebahan bahawa seseorang itu telah masuk untuk menjadi ahli sesuatu suku. Penentuan kepada suku ini adalah berasaskan keturunan melalui sebelah ibu. Mewarisi harta pusaka, wanita berhak mewarisi harta pusaka termasuk tanah dan rumah. Ini bertujuan supaya wanita tidak diabaikan lalu bagaimana dengan pewarisan harta untuk anak-anak lelaki mengikut hukum dan amalan adat pepatih tidak ada pewarisan diberikan kepada anak lelaki jadi bagaimana anak lelaki mau kumpul harta kerja dan cari sendiri ketika empat kita tengok turun temurun Harta pusaka diwarisi secara turun-temurun daripada ibu kepada anak perempuan. Keunikan adat dan pemerintahan negeri sembilan. Pertama kita tengok wujudnya tiga kumpulan utama masyarakat di negeri sembilan. Unik yang kedua kita tinjau yang dipanggil perut. Perut ini adalah unit terkecil ahlinya terdiri daripada keturunan sebelah ibu ataupun dia guna istilah seperut, eh, seperut. Suku merupakan unit kedua terbentuk daripada beberapa perut. Hubungan kekeluargaan ini menjadi bertambah besar. Seterusnya luak kumpulan ketiga merupakan daerah ataupun jajahan. Kumpulan terbesar dalam hierarki masyarakat Minangkabau keseluruhannya untuk memudahkan pelajar faham perut ini terdiri daripada ahli keluarga pelajar ada bapa, ada ibu dan adik beradik. Ha, itu contohnya perut. Kemudian perut ini bergabung dengan adik beradik bapa saudara kita ataupun adik beradik ayah kita, adik beradik ibu kita bagi, bagi membentuk keturunan datuk nenek kita. Itu dipanggil suku. Kemudian gabungan suku-suku ini pula membentuk kampung. Ha, kampung itu dipanggil luak. Ha, itu untuk memudahkan pelajar faham. Tiga kumpulan ini berkuasa melantik penyandang pesaka adat atau pemimpin mereka sendiri. Okay, walaupun perut Hingga kepada luak ini mereka diberi kuasa yang tersendiri. Penelitian seterusnya keunikan adat dan pemerintahan Negeri Sembilan ini pelajar-pelajar, kita akan lihat hierarki sosial ataupun taraf sosial dan tingkat sosial dalam masyarakat Minangkabau yang, amat, yang mengamalkan adat pepatih di Negeri Sembilan. Lapisan kita bermula dengan lapisan yang bawah iaitu anak buah dan juga ibu sako. Anak buah ini maksudnya penduduk kampung. Seterusnya, lapisan yang kedua adalah buah pak. Buah pak ini maksudnya ketua bagi anak buah dan ibu sako. Seterusnya, lembaga undang-undang serta juga tingkat hierarki tertinggi adalah Yam Tuan Besar. Undang, contohnya, ketua segala luak, empat luak diperintah oleh undang, iaitu luak Sungai Ujong, Jelebu, Johor dan Rembau. Daerah lain diperintah oleh penghulu. Itu sistem yang diamalkan di Negeri Sembilan. Lembaga pula kita tengok ketua bagi suku dilantik oleh buah pak berperanan dalam memilih undang-undang dan juga melantik penghulu serta memelihara keamanan dan keselamatan. Lembaga juga berfungsi sebagai penyelesai peny pertelingkahan antara suku. Lembaga juga mengurus pembahagian harta pusaka. Seterusnya kita tengok peranan buah pak. Buah pak merupakan anak buah dalam perut. Anak buah melantik seorang ketua menjadi buah pak. Buah pak menjadi rujukan perkara berkaitan dengan adat dan hukum. Ini bermakna buah pak ini yang bergelar buah pak adalah seorang yang pakar dalam hukum-hukum masyarakat adat pepatih. Ibu Sako, Ibu Sako merupakan pemimpin yang hafal adat dan jurai keturunan keluarga atau sukunya. Ibu Sako berperanan dalam pemilihan buah pak dalam sukunya. Ketiadaan Ibu Sako menjadikan pemilihan dan latihan adat terutama sekali adat untuk melantik buah pak tidak boleh dilakukan. Ini pentingnya bagaimana peranan wanita dalam adat pepatih oleh yang menjadi amalan masyarakat Minangkabau di Negeri Sembilan. Sekarang pelajar boleh lihat penambahan yang cikgu buat untuk lebih memahami perbezaan antara adat temenggung dan adat pepatih. Untuk makluman pelajar, adat pepati hanya diamalkan di negeri sembilan oleh masyarakat Minangkabau, manakala kaum Melayu yang lain di negeri-negeri Melayu yang lain mengamalkan adat temenggung. Sekarang kita teliti apa perbezaan sistem yang menjadi amalan adat temenggung dan juga adat pepatih. Daripada segi sistem pemerintahan, Adat temenggung bercorak autokratik, kuasa tertinggi di tangan raja atau sultan. Manakala adat pepatih menekankan unsur demokrasi dan pemuafakatan. Sesuatu keputusan dibuat bersama. Itu perbezaan antara adat temenggung dan adat pepatih dalam sistem pemerintahan. Manakala dalam sistem kekeluargaan adat Pepatih, jurai keturunan sebelah mengikut sebelah ibu dan juga bapa. Kedua-duanya diiktiraf. Selari dengan hukum syarak, lelaki diberi keutamaan, hukum syarak tu hukum Islam. Lelaki diberikan keutamaan kerana nasab keturunan dikira daripada sebelah bapa. Manakala sistem kekeluargaan adat pepatih, setiap ahli suku adalah bersaudara. Keluarga sebelah ibu dianggap sebagai jurai, sebagai keluarga kerana jurai ini akan melahirkan suku. Itu sistem dalam adat pepatih. Contohnya, ibu pelajar ada adik perempuannya dan adik perempuannya itu juga mempunyai anak. Lalu, kalau istilah kita sekarang, anak sesama anak daripada bapa, daripada ibu ataupun adik dan juga adik beradik ibu dianggap sepupu. Tetapi ha, tapi dalam masyarakat Negeri Sembilan, anak perempuan seseorang adik beradik perempuan, kakak perempuan, adiknya perempuan, jadi anak kedua-dua kakak dan adik itu dianggap bersaudara. Ini pelajar kena faham ya. Aspek perbezaan antara adat temenggung dengan adat pepatih seterusnya adalah aspek perkahwinan. Adat temenggung dilakukan mengikut hukum syarak manakala adat pepatih perkahwinan sesama suku iaitu sepupu tadi dilarang kerana sepupu yang sama dianggap bersaudara Daripada segi pembahagian harta pusaka adat temenggung anak lelaki diutamakan manakala adat pepatih yang berwarna biru itu diberatkan di sebelah ibu Manakala daripada segi hukuman adat temenggung di sebelah hijau bertujuan memberi pengajaran kepada orang lain Sultan melaksanakan hukuman tetapi pembesar atau penghulu boleh melakukannya sekiranya mendapat mandat ataupun arahan atau surat kuasa daripada sultan. Manakala hukuman dalam adat pepatih pula bertujuan untuk pemulihan undang-undang dapat menyedarkan masyarakat supaya tidak mengulangi kesalahan. Bagi Perbezaan hukuman ini cikgu bagi contoh satu. Sekiranya seseorang itu mencuri, dia mencuri lembu di kampung contohnya. Mengikut adat Temenggung, sekiranya ditangkap dan dia boleh dipenjarakan serta membayar hukuman. Contohnya ditetapkan nilai haiwan seperti lembu kena bayar 3000 ringgit contoh. Tetapi lembu tersebut tetap dirampas ataupun sekiranya gagal beliau akan dihukum penjara. Ini kerana tidak mampu membayar denda dan seseorang itu boleh dipenjarakan mengikut hukum adat Temenggung. Manakala adat Pepatih pula jika seseorang itu mencuri binatang ternakan dan dapat ditangkap Beliau akan dipanggil dan dijatuhkan hukuman seperti mencuci longkang kampung selama 3 bulan, contoh. Mencuci kubur dan sebagainya serta masjid selama 3 bulan, contoh. Itu adalah contoh bagaimana hukuman yang berbeza antara adat temenggung dan juga adat pepatih. Baiklah pelajar-pelajar, itu saja perbincangan dan pembelajaran kita untuk bab 9 iaitu warisan kerajaan Kedah, Kelantan, Perlis dan Negeri Sembilan. Sekiranya pelajar perhatikan, sistem pemerintahan negeri Kedah, Kelantan dan Perlis hampir sama. Manakala sistem pemerintahan serta kegiatan masyarakat dan perundangan yang diamalkan oleh kerajaan negeri sembilan agak berbeza. Untuk itu, cikgu harap pelajar dapat memahami perbincangan kita pada hari ini. Untuk itu, cikgu ucap Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Sekian terima kasih.